بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل السلام عليكم ورحمه الله وبركاته أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك الجنة بك من النار للنبي وآله وصحبه كرام الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله إياك نعبد وإياك نستعين إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد <سؤال> لله الذي <سؤال> هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله <سؤال> أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم افتح علينا فتح العارفين وارزقنا فهمنا بنا بجاه خاتم المرسلين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا راشدا رب اشرح صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقه قولي لا حول ولا قوة بالله العلي العظيم قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين امين اما بعد Tuan-tuan, puan yang dikasihi lagi rahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah. Syukur kepada Allah dengan izin Allah kita bertemu sekali lagi dalam mencarikan kitab manusia dan Islam. Kau sawah pemain? 85. Setelah kita membincangkan membina sikap hidup berasaskan keimanan apabila kita membina sikap hidup berasaskan keimanan yang pertama kita hendak membina sikap dan penerian terhadap manusia terlebih dahulu yang kedua membina sikap terhadap kehidupan membina sikap terhadap hidup kita sebagai hamba Allah dan yang ketiga sikap tak ada harta bagaimana kita menggunakan harta untuk membina sikap hidup berasaskan keimanan dan ketakwaan berdasarkan kepercayaan kepada Allah Subhanahu wa taala seseorang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala itu mestilah percaya bahawa alam ini milik Allah Ya alam ini kepunyaan Allah. Apa erti alam? Selain daripada Allah dinamakan alam. Ya, alam nyata, alam ghaib, alam syurga, alam akhirat, alam manusia, alam haiwan, alam tumbuhan, itu semuanya alam ciptaan Allah. Ya, jadi alam-alam ini dijadikan sebagai nikmat-nikmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya semua alam ini dijadikan sebagai nikmat-nikmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala bagi membolehkan manusia menjalankan tugasnya sebagai khalifah sebagai wakil Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk mengurus mentadbir planet bumi ini berdasarkan hukum-hukum undang-undang ya agama Allah Subhanahu wa taala iaitu agama Islam dan ya manusia jalankan tugas sebagai pemerintah di bumi sebagai wakil Allah untuk memakmurkan alam bumi ini dan menab, dan menaburkan kebaikan di atas bumi ini. Ya, seluruh bumi ini naklah diatur, ditakbir mengikut hukum syariat Islam. Saudara-saudara, ya wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah dan ketika Allah Ta'ala berfirman kepada malaikat, sesungguhnya kami nak jadikan bumi ini khalifah. Apa arti khalifah? Khalifah artinya al-gharan nubu'ah. Ikamati din. Wasya satu dunia bih Khalifah ialah menggalang ganti. Selepas wafatnya Nabi Muhammad SAW. Untuk mengurus mentadbir dunia ini. Dengan agama Allah. Dengan menegakkan akidah Islam dengan menegakkan syariat Islam dengan menegakkan ibadat Islam dengan menegakkan akhlak Islam dan politik Islam. Jadi politik Islam mestilah ada bersama-samanya akidah, syariat, ibadat dan akhlak. Ha, itu namanya politik Islam. Ya. Kemudian barulah nak tegakkan ekonomi Islam, ya, masyarakat Islam, negara Islam. Berdasarkan hukum undang-undang yang Allah tetapkan dalam Al-Quranul Karim. Ah, ha, berat juga kita ni ya. Quran bukan setakat baca aja. Quran adalah kitab perlembagaan ya hidup manusia ya, sama ada nak ya, mengatur diri persorangan ikut Quran mengatur bila dah kahwin atur keluarga dengan undang-undang syariat undang-undang dalam Quran tu ya begitu juga nak hidup bermasyarakat kena ikut Quran nak bernegara negara pula mesti tunduk ikut peraturan undang-undang dalam Quran itu itulah tugas sebagai khalifah manusia sebagai khalifah bukan semua manusia ni boleh jadi khalifah syarat nak jadi khalifah ya sebagai wakil Allah untuk mentadbir mengurus alam ini mengurus dunia ini ya mesti ya seorang hamba Allah yang bersifat yang pertama tunduk kepada akidah Islam akidahnya mesti Islam nombor dua syariat mesti ya, seorang halifah ya, ha, mesti memahami mengamalkan syariat Islam melaksanakan hukum syariat Islam dalam urusan takbirnya Allahu Akbar Kemudian apa lagi? Dia nak ya tunduk dari segi ibadatnya. Ibadatnya mesti mengerjakan apa yang Allah suruh, meninggalkan apa yang larang oleh Allah. Menghalalkan apa yang Quran halal, mengharamkan apa yang Quran haram. Ha, kalau masih lagi perkara yang haram berluasa, eh, apa ha? Ya, itu kerajaan yang menerhakai Allah Menentang kuasa Allah Saudara-saudara ya? Kemudian akhlak Jangan lupa ya? Seorang khalifah untuk mengurus mentadbir negara ikut Islam ni Mesti memiliki akhlak Ya, akhlak Islam berasaskan Al-Quranul Al Karim, saudara-saudara. Inilah tuan-tuan, ya, manusia menjalankan tugasnya sebagai khalifah Allah. Dan manusia inilah ya, sebagai pemerintah di planet bumi ini untuk memakmurkan bumi ini dan menaburkan kebaikan di atas bumi ini mengikut syariat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ayat 56 surah az-zariyat dan tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk ya, beribadat kepadaku sahaja kata Allah untuk menyembah Allah taala sahaja patuh dan taat pada hukum Allah taala sahaja ya tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk taat ya Ha, ubudiah hanya kepada Allah Ta'ala saja. Jangan ikut nafsu. Jangan ikut syaitan. Saudara-saudara. Kita wajib tunduk taat dan patuh kepada perintah Allah. Mengerjakan segala yang Allah suruh. Meninggalkan segala yang Allah larang. Kitab panduan hidup kita sama ada perseorangan atau berkeluarga, atau bermasyarakat, atau ber -ber bernegara Perlembagaannya mesti Quran dan hadis Ya, kita tak boleh buat undang-undang sendiri-sendiri Tak boleh cedok undang-undang, hukum-hukum, peraturan Ya, orang-orang yang lain, negara-negara lain Jangan ambil undang-undang Jepun Ya, Islam ni dah sempurna. Ah, boleh ke faham tu? Ha, ah, jadi. Yang masalahnya umat Islam pula tanda Quran hadis. Apa? Ha. Ya. Justru itu harta kekayaan adalah pada ikatnya milik Allah Subhanahu Harta kekayaan ya di atas muka bumi ini. Ma peruk. ya segala kekayaan semuanya milik Allah. Ya, cuma Allah Ta'ala bagi pinjam kepada manusia buat sementara. Orang kaya sementara, ya, miskin sementara ada jadi lagu nasib tu. Sementara semuanya, wah ya. Orang kaya sementara, miskin sementara, orang berpangkat sementara. Ha, semuanya sementara. Sementara hidup, hidup pun sementara. Ya, mati, mati pun sementara. Bila berlaku kiamat, kita dihidupkan semula selepas mati. Kerana hidup yang kekal abadi ialah negeri akhirat. Ya, jadi justru itu harta semua harta kekayaan di atas muka bumi yang diwa, di yang dimiliki oleh manusia hari ini adalah berkatnya milik Allah Subhanahu taala. Dan ia merupakan amanahnya kepada mereka. Allah manahkan harta kekayaan di bumi ini, Ma, perak dan segala-galanya ini, Allah manahkan kepada manusia sebagai khalifah tadi. Ha, yang mendapatkannya Maka ia Iaitu manusia sebagai khalifah Sebagai pemerintah di bumi ini Hendaklah digunakan kekayaan itu Ya segala kekayaan itu hendaklah Digunakan untuk tujuan beribadat kepada Allah Sahaja Dalam menggunakan segala bentuk kekayaan Harta benda itu Untuk menegakkan suruhan Allah Ya mengenai harta atau yang ada kaitan dengan harta seperti wajib berzakat naik haji berserka jariah mengusahakan kebajikan maksudnya kebajikan ni termasuk berdakwah mengembangkan Islam ha, tu dia tuan-tuan ya memberikan peluang pekerjaan kepada orang-orang yang tidak mempunyai pekerjaan. Ya. Yeah? Ha, ah, kita agihkan harta kekayaan negara ini. Ya. Yeah? Sumber kekayaan negara ini seperti minyak Petronas, ha, itu harta kekayaan milik negara. Lombong mai ada ke Malaysia ni? Tak ada. Ada. Di negeri mana? Mas ada ke? Sabah Sabah ada mas Kelantan ada mas Biji Timur ni mana? Ada Biji Timah Timur Perak ni? Saya tengok lombong aja. Wah, ya Kelapa sawit. Itu kecil itu. Bala ada lagi. Dah biar sikit. Tengah cuti lagi Bukan balak bukan milik seseorang Milik eh, Milik negara Sebab itu dalam kitab ni kata Ya Semua kekayaan Harta negara Mesti diagihkan Antaranya Memberikan peluang pekerjaan kepada orang-orang yang tidak mempunyai pekerjaan Iaitu para penganggur ni banyak lepasan ijazah menganggur betul. Allah. Ya kerja tak ada. Kata dia macam kerja ada. Kerja apa? Ya Ah kata itu itu punya itu. Pendatang-pendatang asing datang berjuta-juta ke Malaysia ni. Ya? Kerjanya itulah kerja ya, ladang kelapa sawit. Ada ya? Ha, oh, kebanyakan pekerja daripada mana tu? Indonesia. Myanmar lagi? Bangladesh. Bangladesh. Oh, Ha. Oh. minyak dekat mat tu siapa yang banyak ni? ramai? Indonesia. Indonesia lagi? Bangla pun ada juga. Oh, Ya Nepal pun ada. Oh. oh. jadi orang luar pun ramai datang nak cari kerja di Malaysia ni. Kata Malaysia ni merupakan lobok emas, lobok pekerjaan. Ah. Oh. Ya. Yeah. Jadi ramai pula lepasan ijazah tak ada kerja. Ha, uh, adakah mereka memilih pekerjaan? Hati kata orang Melayu malas katanya. Siapa kata? Ya. Yeah. Hmm. Melayu malas. Oh, biar rajin sikit. Melayu. Hmm. ha, ah, jangan malas. Biar rajin. Hmm. Mengatasi keperluan-keperluan sosial dan lain-lain tugas harta yang seperti itu. Yang artinya harta ini mesti diagiskan kepada seluruh rakyat. Jangan pilih kasih. Ya, jangan orang yang tertentu aja. Yang dapat kata, ha, udahlah kaya bertambah kaya lagi. Yang miskin bertambah miskin. Tak jadi orang itu. Ya. Agihkan harta ke negara ini, kekayaan negara ini kepada semua rakyat. Yang memerlukan harta, yang memerlukan pekerjaan. Itulah tugas pemerintah. Saudara-saudara. Ya. Pemerintah kena adil. Harta bukanlah milik manusia yang mutlak. Yang boleh lakukan sekendak hatinya dengan sewenang-wenangnya, jalan untuk mendapatkan harta itu juga tidak boleh lakukan sekendak hatinya juga. Ya, matlamat menghalalkan cara tak boleh. Ya, harta, ya, tidak defloris, mengikut syariat Islam yang betul. Cari rezeki, cari harta yang halal lagi baik. Oleh kerana harta itu suatu amanah Allah kepada hambanya manusia maka dalam harta benda yang dimiliki seseorang itu terdapat hak orang-orang atau pihak-pihak yang tertentu dan diperuntukkan oleh Allah SWT kerana itu manusia hendaklah membuat peruntukan dari kekayaan untuk diberikan kepada orang yang berhak yang menerimanya yang ditentukan oleh Allah SWT dan di dalam harta yang memiliki itu terdapat hak-hak untuk berjihad fi sabilillah untuk berjihad pada jalan Allah Subhanahu taala untuk menegakkan kebenaran dan kemurnian Islam dan menghancurkan kezaliman kezaliman pemerintah yang zalim disebut dalam kitab ni hendaklah dihancurkan wah oh, bukan saya kata kitab ni kata Wah, saya macam aja ni. Betul mai. Hancur ya. Betul tengok. Ah. Ya. Yeah. Begitu juga menghancurkan kepelesuan. Ya. Yeah. Mana-mana kerjaan yang buat janji palsu hendaklah dijatuhkan. Jatuhkan bukannya hancur, jatuhkan. Dia hancur lah. Ya? Yeah. Oh gitu. Apa ha, itu juga? Ya. Yeah. Menghancurkan peraturan-peraturan. Dan sistem-sistem yang lain daripada Islam. Ha. Sistem sekuler lain tak dengan Islam? Ah, ha, hancurkan. Eh, hey, kitab ni suruh. Bukan soal 85. Bukan saya kata. Betul, -betul. betul tak betul? Betul. Ya? Peraturan-peraturan undang-undang yang bercanggah dengan Quran dan hadis. Hendaklah dihapuskan, ditolak. Yang betul. tak lesanikan ialah undang-undang Allah. Quran dan hadis. Ijma ulama dan kias. Nah, ha, itu dia. Begitu juga sistem-sistem sistem yang lain daripada Islam. Naklah dihancurkan. Ya. Saudara-saudara. Ini rakyat kena faham ni. Yang ada hanya Islam saja. Inna dina inda Allahil Islam. Sesungguhnya cara hidup kamu di sisi Allah hanya Islam. Wa man yabtaghi ghaira al-islam dinna fala yuqbal min wa huwa fil akhirati al-khasirin Sesiapa yang mencari agama peraturan-peraturan undang-undang lain berislam, Islam ya Allah tak terima darat nanti mereka itu dari golongan yang rugi Allah SWT berfirman lagi A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna Allah hastara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi annalhumul jannah. Surah At-Taubah ayat 111. Maksudnya sesungguhnya Allah telah membeli dari orang yang beriman akan jiwa mereka dan harta benda mereka dengan balasan bahawa mereka akan beroleh syurga. Hmm. Ini dia dah, saudara-saudara. Ya? Yeah? Maka sebab itulah tuan-tuan dan perempuan ya yeah? menurut syariat Islam, undang-undang Islam ya yeah? difardukan jihad saudara-saudara. Ah. Jihad diperlukan. Kalau kita tengok bab jihad dalam kitab ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Ya. Hmm. Jihad terbagi beberapa bahagian. Macam-macam bahagian jihad ni. Ya. Yang pertama jihad dengan hati katanya situ. Muka surat 374. Yang kedua jihad dengan lisan dan kalam. Yang ketiga jihad dengan ilmu pelajaran. Yang keempat jihad wang dan harta kekayaan. Yang kelima. Oh, banyak jihad weh. Ya. Yang kelima. Kelima jihad dengan badan atau diri dan nyawa. Oh. Itu nombor lima. Ah. Oh. Jadi jihad dengan badan atau jihad dengan diri dan nyawa sekali dikorbankan. Oh. Ada berapa semua jihad tadi? Lima. Yang tentuan ni jihad nombor berapa ni? Eh, satu pun tak ada Ay kacau Ya kita suruh, aja, yeah? Ya yeah. Haa ah, ah, Itu bahagian-bahagian jihad Saudara-saudara. Masya Allah Ya Haa ah. Dalam ayat yang lain Allah Ta'ala berfirman Ya Yuhan Nabi Jahidil Kuffara wal munafikin wa waghluz alaihim wal munafikin wa alaihim surah at Al ayat 73 wahai nabi sallallahu alaihi wasallam berjihadlah menentang orang-orang kafir dan orang-orang munafik serta bertindak keras terhadap mereka wah itu dia nya tuan-tuan ya ayat 73 surah at ya Wahai Nabi, Nabi itu Nabi Muhammad SAW. Berjihadlah menentang orang-orang kafir dan orang munafik serta bertindak keras terhadap mereka. Apa macam? Ada orang munafik di sini? <coughs> Lari pula orang-orang. Ha? <coughs> <coughs> ha, itu dia. Inilah dia tuan-tuan ayat. Ya, sesungguhnya Allah telah membeli Inna Allah hashtara minal mu'minina anfusahum Wa amualahum bi'anna lahumul jannah Sesungguhnya Allah telah membeli dari orang yang beriman Akan jiwa mereka dan harta benda mereka dengan balasan Bahawa mereka akan beroleh syurga Nak dapat syurga ni kena berjihad Nak masuk syurga bukannya mudah tuan-tuan eh, Ada orang kamu mudah eh, Mudah ustaz buat tak syurga je, lah katanya Buang tekcik kat surau iyalah. Kalau tak ada yang jalan lain lagi Sekarang-sekarang buang tekcik Jadi dapat juga syurga Sedara-sedara Ya Jadi Allah juga Allah membeli dari orang yang beriman Ya Akan harta benda mereka jadi dalam harta yang dimiliki oleh Manderi, hak -hak orang beriman Terdapat hak-hak orang-orang miskin Terutama dari keluarga yang hampir Anak beranak yang susah tu Kena bantu Sebelum kita bantu orang lain Bantu keluarga yang hampir terlebih dahulu ya, eh, Dalam harta yang dimiliki oleh kita tu Terdapat hak-hak orang-orang miskin Terutama dari keluarga kerabat kaum kerabat keluarga kita yang dekat yang hampir anak adik -anak dan anak-anak yang miskin ha terbantu dulu ibu bapaknya miskin ha bantu dulu saudara mara yang termiskin ha bantu juga saudara-saudara jiran-jiran tetangga yang miskin bantu Oh, jadi banyak tanggungjawab kita ni. Saudara-saudara. Ya. Yeah? Sebagaimana firman Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fa'atizal qurba haqqahu wal miskin wa sabil. Zalika khairul lil ladzina yuridu wajh Allah wa ulaika humul muflihun ayat 38 surah ar-rum surah Ar rum maksudnya maka bagi mengatakan kesyukuran berilah kepada kerabatmu dan orang miskin serta orang musafir akan haknya masing-masing Pemberian yang demikian adalah baik bagi orang-orang yang bertujuan memperoleh keredoan Allah dan mereka itulah orang-orang yang berjaya. Kalau ni nak jadi orang yang berjaya, nak mendapatkan syurga-syurga Allah, ah berikanlah ya, agihkan harta benda kekayaan kepada siapa? Kaum kerabatmu yang miskin. Orang-orang ya, ya orang-orang saudara maramu yang miskin. Orang-orang yang musafir yang putus perbelanjaannya dalam perjalanan musafirnya ya pemberian yang demikian adalah baik bagi orang yang bertujuan oleh keredahan Allah sebab kita ni, hidup kita ni nak mencari keridaan Allah kalau Allah reda mudah masuk syurga tuan-tuan mereka itulah orang-orang yang berjaya wa'ula ikahumul muflihun Ah ha, itu dia. Pendeknya harta kekayaan itu adalah nikmat Allah SWT lah yang diberikan sebagai amanah dan perlu dibelanjakan dengan cara-cara yang terletak oleh Allah SWT. Lah. Ya? ah ha, itulah gunanya harta kekayaan. Jangan simpan saja. Ya? Ha, kalau kita simpan saja, jadi harta itu tidak bergerak saudara-saudara. Ha, sebenarnya kereta yang simpan tu bukan hak kereta kita sebenarnya. Ya. Yeah? Bila kita mati, apa macam? Ha, a ha, duit tu untuk siapa? Wang ya? yang tinggal dalam bank tu untuk siapa? Untuk waris. Ha, kalau suami meninggal isteri senyum aja. Hai. Kemudian kahwin dengan orang lain. Omong oh, kata orang parit. <tongan> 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 ha, itu dia. Nanti masih. Suara-suara. Itu juga orang perempuan. Kalau ada duit itu. Enfak ha, infak kalah, Belanja kalah. Untuk memperbanyakkan wakaf. Ya. Banyakkan serka jariah kita. Ya. Ha, buat masjid, buat sekolah agama rakyat. Kita kita amfalkan harta benda kita untuk buat kebajikan banyak-banyak saudara-saudara. Ya. Jadi wakaf inilah hak milik kekal kita yang menolong kita hari akhirat kelak. Ya. Tengok Nabi Muhammad sallallahu ha, alaihi wasallam. Ah, dia telah mewakafkan ya. Ah Masjid Nabi Madinah tu Nabi Muhammad buat tu. Berapa orang dalam dunia ni menggunakan Masjid Nabi? Ya, yeah, betul. Bila bila kita buat uh, umrah, ziarah Masjid Nabi Madinah berapa ramai orang yang semayang Ramai ke? Ramai. Kalau dari zaman Rasulullah sampai hari ni berapa juta belian orang semayang Ramai tak? Ah ramai. Tengok berapa banyak Nabi dapat pahala. Eh? Ha, itu dia. Nabi Muhammad sebagai contoh, tengok Masjid Nabi Madinah. Ha. Contoh Abu Bakar ada tak Masjid Abu Bakar. Ada Masjid Sinoma ada, masjid ada. Sahabat Nabi semua ada masjid belaka. Ya. Masjid Bilal Berabah ada ke? Taman mana masjid Bilal Berabah Rabah. Ha. Tak mana? Ha. Tadi sahabat-sahabat. Nabi buat masjid. Masjid Talha Ubaidillah. Ada? Saudara-saudara. Ya? Jadi kita kalau boleh ni banyak buat masjid. Saudara-saudara. Kalau tak mampu seorang. Ya? Kita berkongsi dengan kawan-kawan. Dengan masyarakat ramah. Oh, tuan kita bina eh, surah ni surah ni dulu dibina atas wang wakaf ke ni? Asa PLB. Oh. PLB ya. Yeah. Hmm. Oh. kalau boleh orang ramai wakaf buat masjid lawa lagi. Oh. Empokkan ya. Yeah. Oh, dengan ikhlas. Oh. Masjid Desa Bakti. Lawa juga nampak. Ha? Tapi belum sebesar ya. Itu info orang ramai tu. Kajian pada lagi. Oh, dua-dua. Semangat dua pihak. Oh. Masjid, Tuk Itu Masjid di arah Tulintan. Itu kerjaan. Masjid Batak Rabit Lebih <laughs> kurang Lebih kurang juga. Oh. Mana masjid dia banner oleh orang persorangan ha? Seri Sendayat Seri Sendayat Di mana tu Negeri Sembilan RSB Owner RSB Rasid Husin Oh Dia buat masjid Wah oh, bagus Dia seorang saja Kemudian ada tu Said Al-Bukhari ya baga Mata al Bukhari Buat masjid di mana? al Kedah? Wah wow, Bagus tu Tak siap lagi Dia seorang punya Ya Wah wow. <laughs> ha, Itu dia Ya yeah. Buat jalan raya oh, Boleh Berapa ramai orang tempuh jalan raya yang kita buat? Ha. Ya, kita akan duit untuk buat jalan raya ke surau. Ke masjid. Oh, jadi, ya. Berapa ramai orang lalu dekat jalan raya yang kita buat tu? Itulah banyak pahala kita. Saudara-saudara. Ini nak dapatkan pahala ni. Itulah gunanya harta kekayaan saudara-saudara. Ya. Ha. Baik. Begitu juga. Selepas kita menggunakan harta kekayaan untuk membina membangunkan masyarakat Islam ya. Kemudian sikap terhadap makhluk ghaib pula. Yang keempat sikap ya untuk membina sikap hidup kehidupan berasas keimanan dan ketakwaan ma mestilah ada sama sikap terhadap makhluk ghaib. Dengan mencari kekuasaan matlak Allah. Dengan mencari kekuasaan matlak adalah milik Allah. Ke atas alam dan isi-isinya. Dan dengan mencari wujudnya malaikat. Maka manusia yang beriman. Tidaklah bersikap seperti. Ya. Setengah-setengah fahaman orang barat yang mencari bahawa sesuatu itu ada secara hakiki. Hanya jika ia dapat dikesani dan diketahui menerusi panca inderaannya. Ya, seperti mata, telinga dan sebagainya. Ya. Tetapi sesuatu yang tidak dapat lihat, tidak dapat rasai, tidak dapat dicium baunya dan sebagainya tidak tidak wujud menurut paman orang barat. Orang barat ni tak percaya pada perkara yang gaib. Mereka hanya percaya kalau benda itu dapat dilihat, dapat dirasai, dapat didengar. Ya, jadi bagaimana pula beriman dengan malaikat? Malaikat gaib. Suara malaikat boleh dengar. Wajah malaikat boleh ke dilihat? Tak boleh. Jadi sikap orang Islam terhadap perkara gaib tidaklah demikian seperti orang Barat. Bahkan Allah SWT berkuasa menjadikan makhluk-makhluk dengan berbagai bagai jenis sama ada... makhluk yang diketahui oleh manusia... ataupun tidak diketahui oleh manusia. Sebagian daripada kejadian Allah SWT yang raib itu... kita ketahui adanya menerusi sumber Al-Quran... dan sunnah iaitu hadis... yang kita yakini kebenarannya. Di antara makhluk raib... yang diceritakan oleh Al-Quran Al-Karim... Dan, dan hadis Nabi SAW ialah... makhluk jin dan malaikat ha, jin dan malaikat adalah makhluk gaib yang tidak dapat dikesan oleh pancandera manusia demikian juga Al-Quran dan As-Sunnah menceritakan wujudnya syurga neraka titian sirat ya sirat mizan ya, hari hisap di akhirat dan lain yang bersangkutan dengan keadaan hari kiamat wajib orang yang beriman percaya kita percayai adanya kejadian-kejadian Allah SWT lah yang gaib iaitu kerana kejadian-kejadian itu diceritakan oleh Al-Quran dan As-Sunnah mengenai adanya perkara itu ya perkara-perkara gaib itu wajib percaya ya syurga gaib tidak dapat kesan lepas cendera wajib percaya tak percaya jadi kafir Neraka sudah wujud. Syurga sudah wujud. Ya, wajib percaya walaupun syurga neraka ni kita, perkara yang ghaib. Ya, wajib percaya. Tak percaya, ragu-ragu saja. Menyebabkan Etikat kita rosak, ya. Ha. Oleh kerana kebenaran Al-Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak dapat diragukan lagi dan tidak dapat dicabar. Jangan cabar Al-Quran, jangan cabar hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka pastilah apa yang terkandung dalam Quran dan ceritakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam hadisnya itu mengenai kejadian ciptaan Allah SWT yang gaib, ya seperti jin, malaikat, alam akhirat. Soga, neraka, sirat, al-mizan, padang masyar adalah benar berlaku dan wujud secara hakiki. Kesan daripada mencari hari heran, maka manusia muslim itu bersikap dengan sikap yang benar. Tak ada kehidupan dunia walaupun dia tidak mengetahui mengenai kematiannya. Ya, kita tak tahu bilakah kita akan mati. Saudara-saudara. Ya. Setiap hari tuan-tuan dalam dunia ini tak kurang daripada ya. Ah, 150,000 orang yang mati. 150,000 orang mati. Ha, tadinya. Faham ke tu? Dalam seluruh dunia ni tak kurang daripada 150 ribu orang mati sehari jadi giliran kita kita ni sampai giliran tu sehari 150 ribu sehari 150 ribu ngap kita ngap masuk kompulan itu mampu yuk <tulah> <tulah> sehari 150 ribu sejam ke sehari mungkin sejam agak ha. Huh? Sejam ke sehari? Sehari Sehari satu ribu Sehari Oh. Ha. China tak banyak macam China? oh, ah, yeah. Virus apa namanya? Corona. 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 Apa pula tiada Corona pula punya? <laughs> tu kreatif Jepun. Novel coronavirus dia <laughs> sebut betul-betul. Yeah. Dengar ceritanya setakat berita tadi 42 juta. Ha, ah, masyarakat Cina mengalami apa ni, wabak coronavirus novel coronavirus ini. Yang dah mati Seribu lebih. Saudara-saudara. Cina ni sombong tuan-tuan, buat zalim masyarakat Islam, ugur, zinjang. Ya, yeah. masyarakat Cina di Wuhan jadi orang orang Cina orang Islam Cina sana mengadakan solat hajat. Mohon pada Allah supaya Allah jauhkan penyakit wabak coronavirus ini. Saya tengok neng dalam Facebook dalam YouTube tu Cina-cina yang belum Islam pun nak sembahyang hajat, sembahyang solat hajat bersama-sama. Melompat tu pakai lopendi. Allah akbar. Dia ngadap ke Jepun, ngadap ke timur, dia ngadap ke mana aja. Tak kira. Yang penting sama-sama solat hajat haa oh. yang pun pakai haa huh? pendek oh, Allahu Akbar katanya <laughs> nengok ada si kemahnya tu eh ramai orang Cina esok... masuk Islam walaupun dia main tu parti komunis anti Islam ya yeah. Sekali sikit lagi tu ada ada si kemahnya tu ah. esok habis Cina jadi Islam lagi <laughs> Cuma nak dibimbing aje lah. Kita Malaysia pun perlu bimbing LGBT ni. Yang pondan-pondan buat amrah-amrah ni. Hmm. Ya. Ha? Yeah. ha. Ha ni pula perkara kecil. Sajak-sajak tu ya? Ha. Ha. <laughs> perkara kecil. Kehidupan ni mesti sonsang. Menyalahi fatrah. Manusia yang cipta oleh Allah SWT. Allah jadikan laki lawannya pasangnya perempuan dia laki laki lah cara pakaian laki Allah melanat orang laki memakai cara perempuan orang perempuan memakai pakaian laki Allah melanat lah itu baru pakaian baru ya kalau merubah ciptaan Allah Allah rezeki laki alat kami laki tiba-tiba dibuangnya ya digantinya dia pulak Ya, ada pula tempat namanya kilang mengganti pula tu, tukang gantinya. Dia macam spare tu gitu tuan-tuan. <laughs> boleh ke alat kelamin lelaki dibuang diganti dengan alat kelamin perempuan? Huh? Oh, boleh ke? Ha? Oh, boleh. boleh. Tak boleh. Ha, tu dia. Ni. Mantap yo. Oh, macam itu. Tegar. Kalau dapat menteri agama yang tegah macam dia Ini tegah haram kata ni. <laughs> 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 Mana boleh pindah? Allah laknat kaum Nabi Lut. Betul tak betul? Ha ah, ni. Ah dia terbalik di bumi. Bumi atas jadi bawah-bawah ke atas. Jangan main. Jadi laut mati. Hoi oh, jangan main tuan-tuan. Allah laknat. Ini bukannya perkara kecil, perkara besar. Ini melibatkan akidah saudara-saudara. Ah itu dia saudara-saudara ya. Jadi nah, dari kesan daripada mencari hari akhirat maka manusia muslim itu bersikap dengan sikap yang benar terhadap kehidupan dunia walaupun dia tidak mengetahui mengenai kematiannya tetapi ia sudah siap sedia menghadapi detik yang masih raib dari pandangan dan pengalamannya saudara-saudara ya sebab tarikh mati ni satu rahsia. Allah rahsiakan. Bilakah tarikh kita mati? Kalau tahu tuan-tuan. Cikgu Nodin tahu Cikgu Nodin. Tapi tanda-tanda nak mati ada ada ya? Ada. Antara apa tanda nak mati Cikgu Nodin? Ada hampir nak mati. Tanda-tanda pada kita apa? kesihatan. Apa? Bada, tubuh badan kita lemah. Lemah ya. Masa ma kan? ha? Janggut dah putih. Janggung putih? Ha. Macam Haji Syari, putih. <laughs> dulu janggut hitam kan? Ha, Macam mat dulu. <laughs> Tapi ada orang muda mati ya. Tak ada. ada. <laughs> tak tahu tuan-tuan. Allahuakbar. Ya. Misalnya peristiwa hilangnya MH apa tu? 370. Ah oh, Tiga juga so. Kalau tahu nak mati, tidak kena ke putar bang tu. Oh, lebuh. Sebab tak tahu. Saudara-saudara. Allahu Akbar. Ya. Sebab ia yakin bahawa ia bahawa maut. Sebab ia yakin bahawa maut, yang ini mati pasti akan datang. Dan manusia kemudiannya akan dibangkit semula. Dan di soal semula, semua perbuatan perbuatan-perbuatannya sama ada perbuatan eh, baik atau penjahat semuanya dihitung oleh Allah Taala, dihisap oleh Allah. Ya, yeah? sebagaimana yang telah diterangkan sebelum ini, suatu mencarikan bab beriman adanya hari akhirat. Ha, jadi itulah sikap kita terhadap makhluk-makhluk yang ghaib. Kita beriman adanya hari akhirat. Kerana hari akhirat ni adalah perkara-perkara al-ghabiyat perkara-perkara ghaib kita tahu tak bila berlakunya kiamat tak tahu ya ma ha. bilakah manusia dihimpunkan di padang tak tahu juga ha pernahkah kita melihat syurga haji syari tak pernah cuma ada cerita-cerita aja dalam Quran Ah ya. Yeah. Ah ha, jadi sebab itulah kita tuan-tuan Marilah kita berdoa kepada Allah. Supaya Allah memantapkan iman kita. Dan apabila kita, iman kita sempurna. Maka ibadat kita pun jadi sempurna. Ya. Jadi dengan adanya iman dan mausoleh. Berpesan-pesan dengan kebenaran. Berpesan kesabaran. InsyaAllah kita menjadi orang yang berjaya. Wallahualam bisawab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزق من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بلغ أمره قد أجعل الله لكل شيء قدرا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين تسبح كفره 13 سبحانك الله الله بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر